Makluman awal, pihak polis sedang mengesan dua suspek yang terlibat dalam kes salmon pecah kereta di Jalan Desa 5, Desa Jaya pada 14 November lalu. Pihak polis menerima laporan berhubung kejadian itu sekitar jam 9.15 minit pagi Selasa lalu. Menurut mangsa, iaitu seorang wanita tempatan berusia 25 tahun, kejadian berlaku semasa dia dalam perjalanan ke tempat kerja sebelum keretanya dihampiri dua orang lelaki menaiki motosikal. Pembonceng motosikal terbabit, kemudiannya memecahkan cermin bahagian hadapan kereta wanita itu dan mengambil beg silang mangsa sebelum melarikan diri. Kejadian itu menyebabkan mangsa mengalami kerugian barangan berharga namun dia tidak mengalami sebarang kecederaan. Usaha mengesan suspek kini sedang giat dijalankan dan kes itu disiasat mengikut Seksyen 395 Kanun Keseksaan atas kesalahan melakukan salmon berkawan. Orang ramai yang mempunyai sebarang maklumat berkaitan kejadian itu boleh menghubungi pegawai penyiasat atau ke ibu pejabat polis daerah Gombak bagi membantu siasatan.